Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan belajar matematik tahun 2, tajuk nilai tempat. Baik, apakah yang kita akan belajar kali ini? Pertama, kita kena tahu apa itu nilai tempat. Kita akan belajar dua, iaitu nilai tempat dan juga nilai digit. Tapi kita tengok dulu nilai tempat. Nilai tempat, sebelum ni kita belajar tentang rumah nombor. Baik. Untuk nombor 856, kita tulis dulu rumah nombor, iaitu 10 dan 100. Jadi apa itu nilai tempat? Nilai tempat ialah apakah nilai bagi tempat bagi nombor itu. Contohnya, kita akan tengok yang pertama. Nombor 8 ialah 100. Di rumah 100. Jadi nilai tempat ialah rumah. Rumah bagi nombor tersebut. Iaitu, kita tulis itu nilai tempat bagi 8 ialah 100. Nilai tempat bagi 5 pula ialah 10. Kita tulis saja 10. Kemudian nilai tempat bagi 6 ialah sa. Ingat, nilai tempat adalah nama rumah bagi nombor tersebut, bagi digit tersebut. Iaitu nama rumah. Baik, ingat nama rumah. Tempat kita ingat rumah. Tempat kita ingat rumah. Baiklah, kita tengok dulu apa pula maksud nilai digit. Nilai digit bermaksud kita akan tulis nombor-nombor bagi digit tersebut. Baik, kita tengok dulu 856. Kita tulis dulu rumah nombor. Baik, kita tengok dulu 8. 8 kita 8 berada di rumah 100. Cara tulis digit bagi 800 ialah 8 sifar sifar. Baik, kita tulis dalam bentuk digit. Jadi kita tulis nilai digit bagi 8 ialah 800. Bukan kita eja, tapi kita tulis dalam bentuk digit atau nombor. Baik, apa pula nilai digit bagi 5? 5 berada di rumah 10. Kita tulis 5 dan sifar 50. Jadi, nilai digit bagi 5 ialah 50. Kemudian, 6 di rumah sa. Kita tulis 6 sahaja. Nilai digit bagi 6 ialah 6. Baik. Kita cerakin nombor. Apa maksud cerakin? Cerakin maksudnya kita pisahkan nombor-nombor yang diberi. Contoh satu, kita tengok 584. Soalan yang diberi ialah tuliskan nilai tempat dan nilai digit bagi 5, 8 dan 4. Macam mana kita nak buat? Kita tulis dulu digit. Apakah digit yang diberi? Iaitu 5, 8 dan 4. Iaitu 584. Kemudian kita tulis nilai tempat. Kemudian nilai digit. Baik, untuk mencari jawapan, nilai tempat dulu kita tengok. 5 berada di rumah. Nilai tempat, ingat, tempat adalah rumah. Nilai bagi rumah itu. Apakah rumah tersebut? Nilai tempat. Baik, 5 berada di rumah 100. Baik, 5 adalah 100. Kita tulis rumah dia, 100. Baik, 8 di rumah 10. Kita tulis rumah 10. 4 di rumah sa. Kita tulis sa. Nilai digit pula, ingat, nombor-nombor. Digit adalah nombor. 500, macam mana nak tulis 500? 5 sifar sifar, 500. 8 dan sifar 80.
4 di rumah sah, kita hanya tulis 4. Baiklah, contoh yang kedua untuk ceraki nombor. Soalannya ialah, tuliskan nilai tempat dan nilai digit bagi nombor yang bergaris. Soalan yang diberi, yang pertama 765, yang digaris ialah nombor 6. Yang digaris ialah nombor 6. Jadi nilai tempat bagi 6. Ingat nilai tempat adalah rumah. Tempat kan rumah. Jadi nilai tempat bagi 6 ialah rumah 10. Kita tulis 10. Nilai digit, ingat nombor 60. Macam mana kita nak tulis 60? 6 dan sifar. Baik, seterusnya soalan yang kedua, 829, yang digaris adalah 9. 9 berada di rumah Sa. Jadi nilai tempat bagi 9 ialah rumah 9 itu, iaitu Sa. Kemudian nilai digit bagi 9, kita tulis sahaja 9, nombor 9. Baik, kemudian soalan seterusnya 941. 9 yang digaris, nombor 9 yang digaris. Jadi nilai tempat bagi 9, ingat nilai tempat adalah, tempat itu adalah rumah. Jadi 9 berada di rumah 100. Kita tulis 100. Baik, digit bagi 9 itu 900. Kita tulis 9 sifar sifar 900. Baik, soalan seterusnya 406. 406, yang digaris adalah nombor sifar, berada di rumah 10. Jadi apakah nilai tempat bagi sifar ini? Sifar ini berada di rumah 10. Di mana tempatnya? Di rumah 10. Macam mana pula kita nak tulis kalau dia sifar? Kita tulis nilai digitnya ialah sifar. Seterusnya, contoh 3. Cerakinkan nombor 795. Yang pertama, kita cerakinkan nilai tempat. Cerakinkan nilai tempat bagi 795. Macam mana kita nak cerakinkan nilai tempat? Baik, yang pertama, ingat tempat adalah rumah. Tempat adalah rumah. Jadi, kita cerakinkan dulu yang di bahagian depan. 7 berada di rumah 100. 700. Kita tulis macam tu. 700. Kemudian kita nak tulis yang kedua, 9 ini yang berada di rumah 10. Sebelum kita tulis rumah 10, kita mesti tulis tanda tambah. 700 tambah dengan, baik, rumah yang kedua iaitu 10. 90. Macam mana kita nak tulis 90? 90. Kita tulis macam tu. Baik. Kemudian kita nak tulis sa, mesti juga tulis tanda tambah. 5 berada di rumah sa, kita tulis 5 sa. Kita tulis 5 sa. Baik. Cerakinkan nilai digit. Macam mana pula kita nak cerakinkan nilai digit bagi 795? Ingat, digit adalah nombor-nombor, bukannya dieja. Kita jangan eja, tapi kita tulis nombornya. 700. Macam mana kita nak tulis 700? 7 sifar-sifar. Kemudian, 10. Sebelum kita tulis 10, kita masukkan tanda tambah. Kemudian, barulah kita tulis 90. Dan, kita letak lagi tanda tambah sebelum kita tulis sa. Sa, nombor bagi sa ialah 5. Dan kita tulis 5 di belakang. Jadi 700 tambah 90 tambah 5. Ini adalah cerakin bagi nilai digit. Baiklah, seterusnya kita tengok latihan.
macam-macam bentuk latihan yang ada. Latihan ini perlukan kita cerakinkan nombor ini. Contoh yang pertama ialah 573. Baik, jawapan yang diberi 500. Ingat, 100 adalah rumah nombor. Rumah ialah tempat. Jadi, jawapan yang pertama kita perlu cerakin dalam bentuk nilai tempat. Bila dah ada 507 itu, jawapannya ialah, kita tengok rumah 7 berada di rumah 10. Nombor 7 ni berada di rumah 10. Jadi, kita hanya tulis 7 dah ada, kita tulis rumahnya iaitu 10. Okey, baik. Yang nombor 3 di rumah Sa. Jadi, 3 dah ditulis di sini. Kita hanya perlu tambah Sa di dalam tempat kosong. Baik, soalan yang kedua, 792. Yang dah ada di sini 90. Maksudnya kita perlu buat dalam bentuk nilai tempat. Jadi 7 ini berada di rumah 100. Kita tulis 700 tambah 90 tambah yang di belakang ini Sa. 2 berada di rumah Sa. Jadi kita tulis 2 Sa. Baik. Soalan seterusnya, 965. Macam mana kita nak buat sama ada dalam bentuk nilai tempat atau nilai digit? Jadi jawapan diberi dalam bentuk digit. Jadi 10 pun perlu dalam bentuk digit. Semua dalam bentuk digit. 9 rumah 100, dah tulis 900. Jadi 6 di rumah 10, kita perlu tulis 60. Dan 5 di rumah Sa, kita tulis 5 sahaja. Tak perlu Sa tu, tak perlu tulis 5 sahaja. Sebab dia adalah rumah, dia adalah nilai digit. Bukannya tempat. Kalau tempat, baru kita tulis nama rumah itu. Baik, soalan terakhir ialah 187. Kita perlu cerakinkan dalam bentuk apa? Baik, kita tengok ada jawapan di situ 80. 80 itu bentuk apa? Nilai digit. Ya, nilai digit. Jadi, semua jawapannya perlu dalam bentuk nilai digit. Baik, nombor 1, 100. 1 berada di rumah 100. Jadi, kita tulis dalam bentuk nilai digit 100, 1 sifar-sifar tambah 88 sifar dan tambah 7 sa. 7 sahaja. Okey, itu sahaja. Baiklah, terima kasih dan selamat belajar. Semoga anda dapat bezakan antara antara nilai tempat dan juga nilai nombor.